Saya kemarin ada satu orang perempuan daripada Negeri Sembilan, dia telefon ke pejabat mufti, dia nak cakap sama saya. Tapi satu hari bilang kerja banyak, tapi tak apa, saya kata bagi dia, kata penting. Dia tanya apa? Dia kata dia mengadu. Dia kata apa hukum ibu bapa yang halang anak dia yang dah berkahwin daripada mendapatkan suami dia? Lepas tu saya kata, mana boleh begitu semua. Dan paksa suami tu pula untuk cerai. Saya kata cerai paksa tak sah. Tapi dia paksa macam mana? Dia paksa melalui SMS. Oh, yang tu tak boleh paksa. Saya kata, dia lahirkan tak puas hati. Tapi dia kata tak boleh. Dia kata keadaan terpaksa. Siapa yang berlaku ni? Suami. Suami saya dengan siapa? Dengan madu saya. Oh, hebat. Dia pertahan madu dia. Jadi dia tak puas hati kepada keputusan, saya pun tak tahu detail cerita dia kena melalui telefon. Tapi dia kata mahkamah kata jatuh talak tu dia tak puas hati, menyebabkan suami saya menderita. Dia kata last kali saya pun duk dengar cerita dia, saya tanya, puan tak rasa cemburu ke? Dia kata okey je saya. Dia kata pasal apa tak cemburu? Saya tanya, ini hebat ni, saya kata. Dia kata sebab masa dia duk pi cari perempuan tu, nak cinta perempuan tu, dia jaga saya elok ya. Makan pakai saya, hubungan dengan saya tak ada lah masa muka. Saya tengok dia berkemampuan, saya kata boleh kahwin lah. Lah kahwin, family tu pula buat kacau. Dah berapa lama? Dah 7 tahun. Saya berjuang untuk suami saya. Lepas pada tu kata macam nilah, dah payah dengan suami tu, dia patangkap. Suruh dia kahwin lain lah. Itulah dia kata, saya dah cari macam-macam orang, kawan saya semua nak pergi kahwin dengan suami saya. Mula-mula dia pun semua setuju. Tapi bila dia pun tengok saya bersungguh sangat nak pergi kahwin, dia pun jadi pelik, jadi tak setuju. Dia betul punya cerita. Tapi ada lah orang kan. Sampai balik pada cerita Aisyah tadi. Aisyah radhiyallahu anha, dia perhati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi hasil dia daripada pemerhatian dia, dia kata Nabi suka kepada tayammun, Nabi suka kepada mengkanankan. Suka-suka ni kita tak boleh tahu. Kita panggil satu orang mai rumah kita, kita jamu dia makan. Kita masak. Masakan kita ni tak sedap. Ataupun orang panggil kita, dia tak sedap aku masak. Apa kita nak kata? Ha, sedap. Takkan kita nak kata apa hang masak terani punya teruk orang jamu. Paling korang kita tak boleh makan, kita habaq kata sedap tapi kenyang tadi dah, kan? Jadi suka ni kita tak boleh tahu. Orang suka tak suka. Kadang-kadang setakat dia buat sekali, kita tak boleh buat kesimpulan dia suka. Aisyah dia hidup dengan Nabi. Lama dia hidup dengan Nabi. Jadi dia tahu yang mana Nabi suka. Suka ni Nabi tak suka, tapi dia tengok dia selalu memulakan hal itu. Maka dia tahu Nabi sallallahu alaihi wasallam suka. Di samping Aisyah tengok, di sana ada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang banyak yang menunjukkan Nabi ni dia suka belah kanan. Jadi kita tengok beberapa hadis Nabi dalam hal ini. Antaranya ialah yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam, ni pun diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan diriwayatkan oleh Imam Muslim. Di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, "Idzan ta'ala ahadukum falyabda bil yumna wa idzan taza falyabda bil shimal litakuni al-yumna awwaluhuma tun'al wa akhiruhuma tunza." Nabi kata, apabila kalau salah seorang kamu pakai kasut, falyabda bil yumna, mula dengan belah kaki kanan. Wa idzan taza, apabila dia cabut, falyabda bil shimal, dengan kaki kiri. Litakun
Al-yumna awwalahuma tun'al wa akhiruhuma tunza. Hendaklah kaki kanan yang paling awal untuk dia pakai dan paling akhir untuk dia cabut. Artinya cabut kaki mana? Ha? Kaki kiri dulu. Ha? Jadi kaki kanan pakai dulu, kaki kiri cabut. Ha? Cabut dulu. Ih, Nabi sallallahu alaihi wasallam ni detail. Satu orang yang ajak benda dia pakai kasut ni, pakai kaki kiri, kaki kanan pun masuklah juga. Tapi agama ni sentiasa dia cenderung kepada mengajar manusia berperaturan. Macam wudu. Basuh muka dulu ke, basuh tangan dulu, basah juga. Tapi dia mahu daripada kita jadi manusia berperaturan. Kita ada penyusunan kita, ada arrangement kita. Kita manage benda kita ni, kita atur benda kita ni bagi elok. Kalau ikut-ikut kepada semangat yang diajar oleh agama ni, orang Islam sangat disiplin.